Bismillahirrahmanirrahim Dengan nama Allah yang maha pemurah dan maha pengasih Yasin Yasin Surah yang namanya Surah Yasin Surah yang berada di hati setiap orang Islam Melayu atau bukan Melayu Orang Islam Setiap malam Jumaat adalah kumpulan yang membaca Bukan semua orang baca Kumpulan baca yasin. Ini satu penyataan. Maknanya uh, kita kata amalan ini bukan budaya. Eh. Amalan ini merupakan amalan sudah setia lama, tertanam dalam masyarakat Melayu, masyarakat Islam dengan kukuh baca yasin. Dalam banyak keadaan, orang nak mati diminta baca yasin. Buat kalmayan, baca Yasin Mengingati hari-hari kematian, baca Yasin Nak turun kemuk, nak turun, nak turun rumah, baca Yasin Nak buat apa-apa pun yang berkaitan dengan agama yang mudahnya, Yasin lah. Yasin Hatta nak khatan pun, Yasin Nak khatan, Yasin juga ha, Nak hidup pun Yasin Nak khatan, nak mati pun Yasin Tuan nak hidup uh, Halim Buat uh, Aqidah Pun oh, ada baca Yasin Itu nak makna hidup Orang sakit nak mati pun Baca Yasin juga Maknanya seolah-olahnya bergantung pada Yasin ini Dalam semua keadaan Soalnya bagi orang Islam Kita nak tahu Tahu uh, Di mana duduknya bacaan Yasin ini itu pokoknya Berdasarkan kepada ilmu Bukan berdasarkan kepada orang cakap Orang cakap macam-macam Kadang-kadangnya dia bercakap dalam satu ceramah Dia tak sempat membaca Bila tak sempat membaca ni Sampai kepada kita Yang kita berminat sebenarnya Dengan ceramah-ceramah Sokong itu Tetapi apabila disampaikan secara tidak beramanah Tak baca semua Maka kita ambil apa yang dicakap Yang tak habis itu Ini masalah sebenarnya Bercakap sesuatu dalam Islam ni mestilah hujahnya ada hujah, ada alasan. Alasannya Quran, yang kedua hadis dan kita memahami Quran itu bagaimana cara untuk kita memahami dan mendapatkan hukum daripadanya. Pertama, dia ada sebab nuzulnya, dia ada dia ada takbir lugawinya, istilahinya dan ada kenyataan yang diamal oleh Nabi dan para sahabat. Ini satu perkara yang tak boleh pisah daripada pengajian Al-Quranul Karim. Yang kedua hujahnya ialah hadis. Hadis. Hadis ada dua tiga bahagian yang ini pun panjang bicaranya. Ada hadis sahih yang kita mesti kembali kepadanya. Hadis sahih pun mesti pulaknya kita kita berpandukan kepada bagaimana ulama memahami hadis itu. Hadis itu. Pertama sekalinya sahabat sahabat Nabi. Yang kedua pula tabiin dan alim ulama mazhab hari ini. Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Abu Hanifah dan imam-imam lain lagi, Imam Syafi'i terutama sekali ia menjadi uh, pilihan bagi kita ataupun yang menjadi anutan bagi, bagi kebanyakan orang Islam di Malaysia. <coughs> yang ketiga ijma' ulama. Jadi hadis ini ada terbahagi kepada sahihnya, daifnya dan maudhu'nya. Pembahagian ini mustahak sebab Perlu kita letakkan amalan kita nak bicara ini Yasin ini kita letak di mana Letak di mana Kita letak fardu kah sunat kah harus kah boleh kah tak boleh Setakat itu saja Bukan baca Yasin tak ada siapa pun yang kata wajib Tak ada siapa pun Malah belajar Al-Quran pun mahalu khilaf Kalau orang tu hidup sepanjang umur dia tak boleh baca Quran Tak boleh baca Quran dia Dia tak mengaji Quran Macam mana hukumnya Hukumnya dia boleh dia kena semayang dan bacaan Al-Quran dalam semayang itu mestinya betul. Dia lepaslah tuntutannya. Tapi tak wajar bagi seorang Muslim tiba-tibanya dia tak belajar quran Maka dia tak boleh baca quran Dia boleh baca merangkak-merangkak gitu pun tak apalah. tiga begitu. Itu dia selalu disepakati. Hadis sahih. Yang kedua hadis da'if Hadis da'if bukan hadis maudhu, Bukan hadis reka-reka. Hadis da'if da'if ni lemah disebabkan Ada sebab-sebab yang memungkinkan dia lemah Tetapi bukan sebenarnya Nabi itu yang lemah Tidak Orang itu yang lemahnya menyebabkan Apa yang dia riwayat itu Yang dia bawa kepada kita itu Lemah disebabkan orang Orang kurang ilmu pengetahuan Orang telinganya kurang dengar Orang yang matanya kurang nampak orang yang yang selalunya buat maksiat, orang yang yang tidak yang tidak jaga maruah dirinya. Ini menyebabkan apa yang keluar daripada mulutnya itu ada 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 sedikit ada boleh dipertikaikan. Boleh dipertikaikan. Terutama perkara-perkara yang perlu yang berkaitan dengan maruah agama. Ha dia. Maruah agama. Oleh demikian hadis dhaif perlu kita cari cari alasan lain ya, untuk meng, untuk memberikan kepada kita kepuasan sama ada benar-benar dhaif ataupun sebab-sebab luaran. Hadis ini tidak dhaif. Hadis tak ada ini sebenarnya nabi ni sebenarnya dia dhaif ni ini pasalnya ni sebenarnya nabi hak ketika dia nak makan ini ini dhaif ni. Ini, ini sebenar tak ada macam tu. Tak ada. Kita perlu beri perhatian. Ada pula hadis itu baik tapi kita boleh perkukuhkan dia, kita boleh masuk di bawah satu satu hadis yang luas bicaranya. Kita boleh masuk di situ. Misalnya surah Yasin ini satu amalan. Oh, hadis-hadis bercakap tentang amal ibadat ini banyak, banyak antara amal ibadat baca Quran, ibadat. Kita masukkan baca baca Yasin ini di bawah baca Quran. Oh, jadi kuat hadis tu. Hadis tu kuat Maknanya baca Yasin Yasin salah satu daripada surah-surah Di dalam Al-Quran Orang katanya baca Yasin bida'ah Katakanlah begitu Baca Yasin bida'ah Baca Yasin tu maknanya Bukan baca Yasin juga Baca Yasin Suntan satu baca Yasin Saja siang malam Siang malam Yasin saja Tak baca yang lain Bida'ah katanya Kita kata ya Bida'ah Tapi kita baca Quran Quran Yasin tu boleh duduk di bawah pokok yang besar Tak naif lagi hadis itu dan ada lagi talk talk lain lagi yang berkaitannya adapun hadis maudhu hadis maudhu ini tidak dikira hadis maudhu ni rekaan satu ucapan yang dibuat oleh orang yang tak ada berkenaan dengan agama sebenarnya dia ada dia ada kepentingan dirinya sendiri dia jual surah yasin dia boleh kata, yasin dia katakan dia kat 3000 dia, dia jual wei satu dia pun riwayat al hadis, hadis kelebihan surah Yasin, belilah surah Yasin ni kita patut baca Yasin tiap tiap hari tiap malam. Dia ada kepentingan. Buku surah Yasin dia tu duduk jual tu tak habis lagi, banyak lagi. Banyak lagi. Jadi rugi lah dia kalau dia tak tempel begitu. Ini maudhu', nama ini maudhu', nyata kepentingan dia, dia ada kepentingan di sebalik tu. Jadi orang yang ada kepentingan ini tak boleh guna agama demi kepentingan pribadinya itu itu hadis itu maudhu bukan hadis daripada nabi bukan daripada sahabat bukan daripada sesiapa daripada orang yang orang yang menyatakan pakaian serban merah itu banyak fadilatnya dia baru berniaga kain serban merah berniaga serban merah storynya banyak kain serban merah fadilat serban merah misalnya lah tak ada orang cakap macam tu Saat itu saya reka je tu maudhu tu tu maudhu <t> saya reka Ha, ini mesti kita nak siasat di situ. Kemudiannya <coughs> uh, Tak habis juga nak cakap pagi ni. Nak cakapnya hadis-hadis mengenai kelebihan baca yasin dulu. Kemudiannya malam hari yang kedua nak cakap pasal pasal menghadiahkan pahala baca yasin kepada orang mati. Itu itu lepas ni Malam eh pagi ni eh, nak sebutnya kelebihan membaca Yasin. Kelebihan membaca Yasin. Yasin mempunyai kelebihannya sendiri. Ada kelebihannya. Tak boleh kata tak ada kelebihan baca Yasin. Ada. Kalau tidak orang tak baca Yasin. Kita pun bukan muka orang yang mula-mula mengasas membaca ayat Yasin. Membaca ayat Yasin juga. kita tak ada lagi orang dah baca Yasin. Kita tak ada lagi. Kemunya kita tak baca pasal orang katanya bid'ah. Ah. Kita tak baca. Kita mestinya update kita punya ilmu. Pembacaan itu mestinya kita banyak. Sebab saya dengar ramai orang tak datang masjid. Saya tak datang mana jemaah saya ada kerja lain. Dan kerja saya baca nak mengajar pagi besok. Besok saya tak datang masjid ni. Ah. Macam tu. Tapi orang katanya bid'ah ah, Yasin hasil. Bid'ah ah. salah tu salah tu jangan cakap lagi macam tu tak baik dia melahirkan anak murid kita pula anak murid kita tu dengan yang malah-malah tu dia buat alasan tu juga dia pun tak datang ke masjid di rumah pun dia dia, dia pergi duduk pedang kopi dia masuk minum teh makan roti canai tak baca yasin ini satu perkara yang sangat-sangat salah lahir daripada orang yang orang yang menyebarkan satu kepahaman bahawa baca hadis baca yasin pada malam jumaat itu bid'ah ah" lahir daripadanya ini perlu diambil perhatian oleh ramai pihak oleh banyak orang lah kerana kalau benar-benar yang seumpama itu dia boleh membawa kepada taklah sampai kepada per peringkat kita rasa sesak tapi ilmu tak betul ha tu ilmu tak betul pertama hadis riwayat maqtal bin yasar ada tiga empat hadis hadis pertama sekali iqra'u yasin ala mautakum bacalah yasin pada orang nak mati di antara tamu orang nak mati kita nampak dia menyawa ni tak lepas dan ini sejuk dah tapi baca yasin lah tak nak tengok saja baca yasin ha Hadis itu riwayat daripada Ma'qal bin Yassar dalam Sunan Abu Daud. Okay. Ada orang kata hadis ini da'ih. Ya, hadis ini da'ih. Sebab pun tak ada dalam Bukhari, tak ada dalam Muslim, tak ada dalam. Ada dalam Sunan Abu Daud. Jangan main-main Sunan Abu Daud pun. Tak ada hadis maudhuak dalam ni. Ada hadis da'ih. Katakanlah kalau hadis ini pun da'ih. Yasin itu Quran. Kita masuk di dalam, di bawah tajuk besarnya kelebihan membaca Quran Yasin sebahagian daripadanya banyak lagi surah-surah lain yang boleh masuk yang ada fadilatnya seperti surah mul, seperti surah Al-Dukhan seperti surah al dan surah-surah lain pun semua ayat Quran itu ada fadilatnya sama ada Quran sepenuhnya ayat sepenuhnya atau perkataan satu perkataan saja bacaan baca kalau mati Terima ada pulaknya hadis-hadis yang berkaitan dengan orang hidup... ...sebelum orang tidak nak mati. Orang nak hidup. Pun dia baca juga. Yasin ini. Ada kelebihannya. Satu. Misalnya. Ini ha, orang mati ni. Orang nak mati. Hadis tadi. Orang selepas mati. Selepas mati ni, mana Jumaat Dia baca. Dia ada satu isyihah khas. Surah yang kita baca. Ya, surah Yasin yang kita baca ni. Kita hadiahkan kepada uh, orang oh, pun kita tak kenal disebut dalam itu nama-nama tak pernah yang pertama patutnya habis keluarga-keluarga dia datuk nenek dia habis mak adik perempuan dia mak mentua dia habis dia sebutnya kamu dia adik beradik dia apa habis dia sebut habis anak cucu dia apa habis lah ke bawah ni Okay. dan doa pun wa usulihi wa furu'ihi keturunan hak atas anak cucu hak bawah habis semua sekali saya dah beritahu dia Air kat dalam botol tu ada lima botol. Oh, mari botol besar-besar. Botol besar-besar. Itu tak ada hak besar lagi. Kalau ada hak besar lagi, dia boleh hak besar lagi. Saya nak komen ya. Nak nak, nak bagi ulasan sikit je. Ya. Tak apa. Tidaklah katanya. berperang sangat dengan perkara ni. Tidak. Tapi nak sebutnya pertama sekali. Baca Quran ni diganda. Diganda kelebihannya. 10 kali ganda, 20 kali ganda, 70 kali ganda dan jika ikhlas dia akan diganda siapa tak terkira banyaknya. Tak terkira banyaknya, tak boleh nak bilang banyak sangat. Mengapa baca Quran bila cik baca Yasin ini kadang-kadangnya dia dia, dia dia didahulukan ada atas sekali namanya itu hatta daripada mak bapak dia pun didahulukan pasal apa Pasal dia dia dia, dia, dia taja malam ni makanan di belakang. Jaga. Nak minyak. Oh, ni istimewa. Jadi, orang tu pergi tolong lah baca, baca Yasin untuk hadiah pahala kepada kepada arwah ni. Dan habislah semua sekali tu. Semua sekali. Dia pesan kepada imam. Dia bisik kepada imam. Katanya, ya, salam sikit lah. Ha. Baik. Imam pun terima lah. Terima lah. Saya rasa apabila kita membaca sesuatu yang kita mahukan pahala diri kita dulu kemudian bapak, -bapak kita kemudian muslimin muslimat semua sekali tanpa disebut namanya serupa saja tapi kalau orang yang sudah mati dah kita utamakan dia lah kalau mak bapak kita sudah mati dan orang mati kita utamakan dia dulu baru kita sebab dia dah mati dia masuk dalam alam pembalasan kita belum lagi jadi kita baca tidak mau berfirilah Allah Allah mau firlahu warhamhu wa afihi wa anhu ya Allah ampunilah dosa dia berilah rahmat padanya maafkanlah hapuskan segala dosanya dia si mati pasal kita sendiri kita hidup lagi dia dah mati dah mana bagi dia dululah baik rabbighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab Ya Allah ampunilah dosaku, dosaku, dosa ibu bapakku dan kepada doa orang mukmin. Ini orang hidup doa macam tu. Li wali wali daya wali mu'minina. Saya, bapa saya dan orang mukmin pada hari akhirat nanti. Maknanya orang tu masih hidup, kita hidup, orang yang kita doakan kepadanya juga masih hidup. Kita dulu, Kemudian, kemudian saya rasanya boleh betulkan sikit boleh betul tanpa mengira kita tak boleh tidak boleh dengan yasin ni kita nak jadi kita rasuah kita terima rasuah sikit dahulu kalah nah, ataupun ya penajarnya tidak suruh tapi kita pada pandang Begitulah rasa hati kita murah pasal pun tiap pada malam Jumaat tu baca malam tu bagi dia dululah dari sudut dari sudut adabnya salah lah kita buat bapak kita dulu kemudian bagilah kepada orang lain orang semua sekali masuk dan tentang pahala jangan kita risau terlalu banyak risau Allah subhanahu wa ta'ala dia boleh bagus sekali go semua sekali pahalanya banyak asalkan kita ikhlas membaca ikhlas dengan ikhlas hati insyaAllah wallahu yudha'ifu lima yasha Allah menggandakan pahala bagi sesiapa yang dia kandakinya banyak tak ada diganda bukan satu balas satu bukan satu balas sepuluh tapi berkali banyak oleh yang demikian Saya tidak bimbang Tidak bimbang tentang pahala itu akan pergi siapa dulu boleh. Tak ada yang ini Ini pembahagian Allah subhanahu wa ta'ala Pentingnya kita beri kepada adab Kita memberi Mendoa uh, kepada orang mati Adab <coughs> Di sini boleh dibetulkan uh, Dan pihak yang Kalaulah pihak ni Pihak yang berbagai yasin ini Malam ni ramai pasal pecah beritanya nasi minyak. Ada nasi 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 biryani gam ramai oh, datang malam ni satu pun tak dapat pahala tak dapat sebab ada niat tak betul niat tak betul ada makanan tak ada makanan pun tak kira lah datang lah baca lah Yasin kalau ha, tak datang tu pun jangan hakika ada barang kalau nak datang ini tak betul ni ini boleh boleh dibeli barang ni bukan jual beli barang ni barang akhirat barang yang bergantung pada rahmat rahman rahim Allah subhanahu wa ta'ala boleh dibetulkan di situ boleh Dan pada malam Yasin Baca Yasin pada malam Mu'ad ah, Itu pun tidak ada masalah Tapi kalau tukar kepada yang lain pun tak ada masalah juga Nak tukar kepada seluruh kafir Nak tukar kepada mak surat misalnya Tak ada masalah juga kekal pada kepada Yasin dan bila-bila pun Adat budaya dia misalnya begitu Pun tidak ada satu masalah eh, Kemudiannya Satu lagi hadis Man qara'a yasin Maka ayasin ibtiga wajah Allah hafirlahu fi tikelailati. Sesiapa membaca ayat itu pada malam, di lailatin pada waktu malam, Kada mengharapkan kerajaan Allah diampunkan dosanya yang berlaku pada malam itu. Pada baca waktu malam, baca waktu siang diampun dosa pada waktu siang pada hari itu besar pahalanya. Apalagi tak besar mengapa tak besar beliau? Dia beliau bergantung dengan masalah pengampunan dosa besar. Ya, hadis ini da'if. Da'if. Tapi saya katakan tadi, hadis bila hadis da'if, dia boleh digunakan pada amal fadail. Amal fadail ini amal yang bukan amal asas. Amal asas kita pun berang yang wajib. Barang-barang fadail. Barang, -barang, barang fadail, fadilat. Hadis da'if tak masalah. Malah banyak hadis yang banyak fadilat-fadilat yang kita amalkan itu berdasarkan kepada hadis da'if. Oleh yang demikian, tak boleh dijadikan alasan kerana hadis da'if, banyak-banyak hadis meriwayatkan kelebihan macam yasin itu hadis da'if tak boleh dijadikan alasan Sebab yasin itu termasuk dalam bahagian fadhail Imam Ahmad bin Hanbal menyatakan hadis boleh diamal dengan beberapa syarat Antara syaratnya ialah boleh dimasuk di bawah tajuk besar, tajuk kelebihan membaca Al-Quran Selesai masalah itu. Baca Yasin pada tiap-tiap malam. Tak kira dah malam Jumaat ke, hari Jumaat ke. Tapi ada hadis menyatakan kelebihan membaca Yasin pada hari, pada malam, pada pagi, pada petang. Ah ha, Kalau macam itu, kena hafal lah. Hafal surah Yasin. Pasalnya nak baca pagi, nak baca petang, nak baca malam, nak baca takat waktu kita berkenaan dan berbagai-bagai lagi. Banyak lagi hadis. Tapi waktu sekarang ni, eh, terbatas kita cakap tu dulu kita akan sambung lagi uh, dalam ceramah besok syiah syiah tak ada dah tak ada yasin lah ada syiah besok ha, tak boleh campur kita hari Sabtu eh, Sabtu hari Ahad sekali lagi insyaAllah dua ceramah lagi tentang yasin ini insyaAllah yang kedua ceramah itu dua tentang sampai ke tak sampai pahala yang pahala baca yasin kepada orang mati Ha, itu mustahak sebenarnya Kita faham sebab Ramai orang terkeliru dengan Sesungguh yang menyatakan tak sampai pahala Kalau pahala ni hak kita boleh Kita cakap macam tu Kalau pahala hak Allah subhanahu wa ta'ala Kena baca dulu Di mana kalangan ulama-ulama tentang hal ini Kita sambung hari Isnin